Boleh ya? Jadi dalam nada itu saya mau masuk satu topik yang cukup menyinggung dan menekan jiwa saya. Isunya hudud. Saya kalau di pentas ini tidak berbicara tentang hudud, nah, confirm lah pada luntur. Saya berkongsi pandangan dengan tuan-tuan petang ini di hadapan orang-orang alim. Saya setuju dengan apa yang telah disebutkan, tapi saya membuat sedikit komentar. Di sini cabaran kepada umat Islam, di sini cabaran kepada gerakan Islam. Tidak boleh atas nama ianya hudud. Sebab itu, kalau saya kembali pada poin awal tadi, kita tidak boleh atas namanya ma'ruf atau mungkar, ya, menjadikan ia legitimate untuk diimpos ke atas orang lain. Itu maksudnya the civilization ataupun perkara yang dikatakan partisipasi kita dalam politik itu bukan kerana authority, the religious authority, tidak. Kerana ianya adalah satu yang membawa kepada kemaslahatan dan kepentingan rakyat, dan atas nama itu mereka disokong atau mereka menyokong kita walaupun mereka bukan Islam, bukan lain. Satu hari nanti ketika kita sudah dapat meyakinkan, ya, bahawa sebenar-benarnya kebaikan daripada apa yang dikatakan sebagai qanun jinaiyat Islamiyat itu, the punitive aspect of syariah itu, yang saya tahu, ya, bukan segala-galanya, not the be all and end all of syariah, tetapi tetap jangan lupa bahawa ianya disebut dalam Al-Quran itu dengan sigat amar, sigat perintah ataupun corak ayat-ayat perintah. Corak ayat-ayat perintah ini saya tidak perlu syarah depan-depan untuk guru saya sini. Adalah satu yang mesti pada akhirnya, contohlah ayatnya, wa anikum bainahum bima anzalallahu itu. Ya, wala tattabi' ahwahum amma ja'akum min rahmat. Banyak lagi ayat yang lain. Semuanya wa anikum itu ayat sifat perintah. Ayat sifat perintah kalau ambil pada usul fiqh, ia al-amru, ya, al-aslu fil amri lil wujub. Hukumnya itu wajib. Tapi kerana ia wajib, maka ia mesti dilaksanakan atas nama kewajibannya itu, lalu kita tak boleh. Even though hudud itu adalah pada i'tiqad kita adalah satu yang wajib di sisi Allah, tapi kita mesti bersaing di atas pentas itu untuk memenangkan agama Allah ini. Dan satu political contestation yang akhirnya boleh meyakinkan secara intelektual dan juga secara sosial dan segala yang baik daripada sudut legalnya bahawa ia akan akhirnya disokong oleh semua orang. Begitu yang dikatakan beralihnya gerakan Islam untuk menerima pentas apa dikatakan sebagai bukan pentas yang satu yang sifatnya teokratik, tapi pentas yang boleh menerima apa yang dikatakan sebagai al-masdaqiyah al-ijtimaiyah, the social mandate yang mesti datang daripada rakyat. Dari sudut apa? Dari sudut maksudnya demokrasi. Ia mesti datang dalam bentuknya demokrasi. Dan demokrasi itulah kita sudah terima bahawa kalau kita bijak, kalau kita hebat, kalau kita agamanya samawi dari wahyu Allah SWT, kita menangkan di atas pentas demokrasi itu. Itu cabaran bagi gerakan Islam, itu cabaran bagi ulama, itu cabaran bagi orang-orang yang menjadi political players dalam political Islam. Bukan karenanya wahyu maka kita impose, tidak boleh begitu. Bukan tidak boleh begitu, pada sifatnya demokrasi tidak begitu. Dan akhir sekali, akhir sekali, dari sudut demokrasi itu pada saya, ia bukannya Aristotle, ia bukan Plato, ia bukan Adam Smith, tapi ianya Quranik. Apa yang kita lakukan hari saya cukup sudah dan cukup insaf. Bukan hanya dikatakan oleh Syekh Yusuf Qaradawi ataupun Dr. Wahbah Zuhaili dan sebagainya, pemikiran-pemikiran Taufik Wa'i dan sebagainya hari ini, tetapi pada saya hari ini perkara tentang meletakkan, ya, to subject your political conviction, ya, untuk meletakkan tawaran-tawaran politik kita itu di atas pentas persaingan itu dan akhirnya menerima menang kalah itu adalah satu yang saya kira cukup Quranik. Sebab apa? Sebabnya begini, ayat Allah SWT, walaula dafa'ullahi nas ba'duhum bi ba'd la fasadatil ardh. Yang kurang lebih maksudnya, seandainya Allah Subhanahu wa ta'ala tidak menyimak dan menimbali kezaliman,
keterlanjuran, kebobrokan, keborosan satu kelompok manusia dengan satu yang lain. Tengok, la fasadatil ardh, seluruh muka alam ini akan musnah. Bukan hanya negeri dan negara ini, seluruh muka alam ini akan musnah. Bukan hanya begitu, tapi dalam ayat yang lain itu agama juga akan turut musnah. Lahuddimat sawami'un wa bi'un wa salawatun wa masajidun yuzkaru fiha ismallah katsiran wa yansurullah umma yansur. Agama, biar sinagog, churches, salawat dan masjid, seluruh agama, tempat-tempat ibadah manusia ini yang menyembah Allah Subhanahu wa taala, agama-agama samawiyat ke atau yang lain, seluruhnya akan musnah ketika bila? Ketika di sana tidak ada semak imbang, political contestation gitu. Di mana tidak ada prinsip tadabbur, the cardinal principle of democracy, check and balance. Itu Quranik sifatnya. Maka apakah ia satu yang belajar Islamic? Tidak. Ia mengambil pentas itu, pentas semak imbang itu. Maka di sini cabarannya pada gerakan Islam, dan di sini juga cabarannya pada political parties, ulama, umara, azkiya, agniya, untuk bersedia memenangkan agama Allah. Dan jangan hanya kata sebut-sebut wasatiyah dan sebagainya, tapi tidak memahami apa artinya. Melakukan segala kebobrokan, ya, ketirisan, kebocoran, ya, atas nama kononnya kebajikan. Kata nama wasatiyah, mana tak terus sangat, terus sikit-sikit je. Ya. Cuba sekadar itu, wallahu a'lam bishawab. Contoh dah, untuk Allah, untuk Allah ada